吉打看守大臣沙努西早前声称，如果吉打靠近吉隆坡，吉打也会繁荣。雪州看守大臣阿米鲁丁对此批评，沙努西最大的问题在于不曾检视自己本身的问题。阿米鲁丁今早在雪州出席活动被记者问及时直言，吉打也位于槟城旁边，但却发展平平。Kedah sebelah dia Pinang pun macam tu juga. Jadi dia tak pernah tengok cermin. Pinang dah growing jauh. Investment begitu besar dan juga kedudukan ekonomi yang kedua dan yang ketiga terbesar selepas Selangor dan Kuala Lumpur. Tapi Kedah masih lagi menyumbang hanya sekitar bawah 5% kepada KDN. So dia kena question diri dia sendiri sebelum nak tengok tempat lain. Masalah Sanusi, mata dia besar tempat lain tapi tak tempat tengok pada masalah dan itu. Jangan takut, minggu depan saya akan pergi Kedah, saya akan terangkan pada Sanusi macam mana nak jadi yang terbaik.